apa yang kita boleh buat dengan 50 sen? Setengah air mineral, setengah nasi lemak tanpa ayam dan ikan bilis, setengah buku latihan, setengah batang pensel, setengah kuah kari, setengah roti canai, atau kita boleh menderma kepada mereka yang memerlukan. Bagaimana kita boleh menderma? Dengan setiap pembelian wangian Silky Girl dan SG Man di Watsons, 50 sen akan didermakan kepada Pertubuhan Kebajikan Asnaf Al-Barak, Malaysia. Marilah kita sama-sama sebarkan harapan dan membawa senyuman ke wajah mereka.